Seorang pengusaha lembu didenda RM3,000 di Mahkamah Magistrik Kota Tinggi Johor kerana memiliki 91 kilogram karkas lembu yang disembelih di luar tempat persembelihan yang dilesenkan Jabatan Veterina. Tertuduh Mohd Afiq JM Zainul, 22 tahun, didakwa mengikut peruntukan Kaedah 5-3 Kaedah-Kaedah Binatang Kurungan Kawalan Penyembelihan 2009, Akta Binatang Kurungan Pindaan 2013, Akta A1452. Mengikut kertas pertuduhan, Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri membuat pemeriksaan ke atas sebuah kereta pacuan empat roda berdekatan Jalan Abdul Aziz Kota Tinggi pada 16 Disember lalu. Pemeriksaan mendapati sejumlah karkas lembu yang tiada tanda selar Jabatan Veterina selain tiada perakuan kesihatan veterina serta perakuan kebenaran sembelih daripada Pengarah Perkhidmatan Veterina Negeri. Hasil pemeriksaan terperinci mendapati kesemua bangkai tersebut tidak sesuai untuk dijadikan makanan manusia dan disyor untuk dilupuskan oleh Pegawai Veterina Negeri mengikut subseksyen 68-2 dan 68-3 Akta Binatang Kurungan Pindaan 2013 Akta A1452. Hukuman dijatuhkan Magistrat Mazana Sinin sementara kes dikendalikan pendakwa raya Jabatan Veterina Muhammad Zamri Ishak.